Okay, kita bersama deck 139 lah. Origin. Okay, first time kita buat recording untuk Origin lah. Okay, kita tengok turn dia. Oh, banyaknya. Apa ni? Rune. Ini lah rune kan. Kelas dia ada healing. Dia ada healing. Eh, cepat dia hege sangat ni. Okay, nyawa. Oh, dia dah damage abang. Abang dah tinggal 216 ni. Okay, so yang ni kalau initial kita akan attack belakang. Tapi dia ada shield, dia ada healing. So abang tak nak attack belakang lah. Okay, kita hanya attack 2 hit tu cuba. This 2 hit, so miss the, kita tak nak initial. Yang ni hex kita kita boleh buat macam ni. 1, 2, 3. Ha, terus damage kan. So kita pasang hex, kalau dia keluarkan non attack card, dia akan dapat satu card sampah iaitu confuse. Ha, so abang dah rune untuk healing ni, double rune healing. Okay, so kita tengah recording tak? Ya, kita tengah recording. Okay, jom next. Okay, kita nak tengok deck 139 ni boleh main untuk origin tak. Tengok macam boleh main kan, tak ada masalah kan. Hanya dia kuat tak kuat je lah. Oh, dia dah pasang bleed eh. Setiap kali kita keluar card, kita akan kurang 15 nyawa. Uduh, sakit-sakit. Apa yang kau pukul banyak-banyak ni. Alright, so kita kena elakkan daripada keluar card. Tapi, oh ada poison lah, sedap oh. Tak keluar tak boleh pula. Yang ni pula ada lagi kawan dia keluar. Baik pula. Oh, ada hex. Kita boleh bunuh dia sebenarnya. Kita boleh bunuh dia. Boleh? Boleh. Okay, macam mana kita bunuh dia? Tengok eh. Kita keluar poison. Semua orang kena. Okay, kita grass tag hex. Kita attack dia. Lepas tu kita... Oh, dia dah pasang apa tu dia? Kita... Pokna dia. Pokna. Mati. Yes. Kecep. Aksi kita. Okay. Kita masih hidup. 2-3 sekarang. Okay. Yang ni apa, ada apa? Oh, ada stun caterpillar. Nampak. Ada Nemo. Wah. Tony dia. Damage tinggi bang. 2-0 energy. Wah, ini late game dia kuat ni. Dia dah macam tu apa, apa ni, Terminator, Snail, nampak tak? Ha, dia pakai Terminator. Okay, kita tinggal 2. Oh, kita dah dekat sampah, nampak? Kat sampah. Vanish. Okay, apa kita boleh buat? Toothless, kita boleh attack belakang kalau nak. Kalau tak nak, kita tak perlu. Sebab 65 damage pun tinggi juga. Kita boleh stun dia kalau kita break damage shield 50. Dia tengah mengam 50. Tak break lah. So kita buat macam ni. Kita buat ni sini. Lepas tu kita combo dengan kita punya poison. Apply to poison after attack. Okay, kita bagi dia pasang poison bomb. Tak, tak tambah 3 poison nampak. Okay, good job. Jom. Tiny Turtle ni tak senang nak guna tau untuk game ni. Sebab dia kena apa, if break the shield. So dia kena parking lawa-lawa. Shield tu mati baru boleh. Apa dia kuat ni? Aku pun tak tahulah dia. Shield 72 nampak. Ini apa ni? Bonus class. Ui, dia pasang bleed. Abang keluar card, abang akan kena damage nampak. So ini kalau abang serang, abang dapat poison to attacker and take. Okay, so kita boleh attack dia. Ini daripada ini pun, ini pun boleh. Abang nak guna belakang yang kad yang sekarang. Okay, kita ada apa dekat banish tak? Kita tengok banish kita. Tak ada apa-apa kad, so tak ya. So kita buat macam ni. Okay, boleh. Alright, jom. Oh, okay. Apply to kad. So yang ni damage. Ini daripada, ha, tak. So dia kena 4 poison. So tadi kita ada tu kan. Ni apa ni? Poison. Apply 1 poison to attacker. Take 20% less damage from poison enemy. Okay,
The target loses 3 HP, cap at 60. Okay, done. Ini bukan poison sangat, tapi dia semi poison. Ah, okay. Kita tengok, apply one poison to attacker. So, tadi kita dah apply 2 plus 3, patut ada 3 kan? Okay. Oh, try spike. 3 kali attack ke ni? Nama pun try spike. Sakit benar try spike dia. Apa ni? 3 kali shoot. Okay. Okay, ni kita keluar kad terus meninggal. So, kita tak boleh keluar kad. Tapi itulah. Heal your team. Restore 4. Ini kita keluar kad terus 15 damage. So, kita dapat heal lah. Okay, tak apa. Kita ini pula. Kalau keluar mati tak? Mati ni. Ini kita tak dapat nak stun. So, ini tak dapat banish. Okay. Kita punya pokok ni akan matilah. So, kita letak ni kat sini. Shield. Ataupun kita de-damage. De-damage. Okay, boleh? Okay, jom. Satu. Dua. Dan tiga. Dapat tak? Kita mati, dia pun mati. Kita mati. Ha, kita kena damage 15. Tak apalah. One on one. Tapi dia main ni. Dia ada weak. Oh, dia ada weak. Dia ada debuff. Oh, sakit ni bang. Dia sakit ni. Maksud dia boleh recover nyawa. Oh. Apa ni? Apa? Dah damage kita tinggal. Oh, sakit tengok tu. Nggak ada. Kita kena bagi dia poison dulu lah. Tak ada poison tak boleh lah. Ada poison tak ni? Daripada garish saja. Okay. Kita boleh attack. Dua tu. Dua. Kita tambah shield lah eh. Alright, let's go. Satu. Dua. Lepas tu kita tambah. Okay. Tak apa. Kita ada shield. Shield dengan kita 20% less. So kalau dia attack kita, damage dia tak sakit. So kita tengok sakit tak. Saat dia ada poison kan. Nampak tak? Dia kena poison damage. Confuse. Ha, dia dah kena confuse. Dia kena kat sampah lagi. Okay, good. Tonton kita Blood Moon 30. Oh lemak. Kita kena damage dia mati ni. Tak ada, kita kalah ni. Okay, okay, okay. Apa kau nak? Oh, ni satu, dua. Oh, kita keluar ni dulu, baru kita keluar ni. Okay. Okay, jom hex dengan ni. Let's go. Tak cukup. Kan kita hantam dia guna ni. Poison lagi, tambah lagi tu poison. Dia dah 6 poison. Tapi, abang rasa kita kalah. Abang rasa kita kalah. Oh no, abang rasa kita kalah. Abang rasa kita kalah game ni. Tapi tak apa, at least kita ada fight. Sakit. Oh, almost. Almost. Okay, good job.